Pancit lah kalau nak macam tu. Beli ke tak tu? Allah mak, kita pergi kedai tu.
From what you see. Wajar juga. Wajar klub. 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 Jürgen Klopp. Jürgen Klopp. Jürgen Klopp. Jürgen Klopp. Jürgen Klopp. Jürgen. Saya tak tahu awal lah. Tujuh lebih lah. Tutup lah ni. Ah, apa tu? Lagi.